Master of Magic dan juri bagi pertandingan Magic peringkat antarabangsa. Kenias telah melonjakkan nama Malaysia di persada dunia. Beliau sering mewakili Malaysia ke festival dan convention Magic antarabangsa di merata dunia. Justru itu nama Malaysia di luar negara amat dikenali. Bahkan negara lain sering melantik beliau sebagai foreign coordinator untuk festival atau convention Magic yang diadakan di negara berkenaan. Dan ini adalah satu pengiktirafan terhadap kebolehan rakyat Malaysia. Kenny Yas baru-baru ini mengharumkan nama Malaysia apabila beliau memenangi pemilihan menganggotai FISM. Seterusnya sebagai Presiden FISM Malaysia yang pertama, FISM adalah Federation International Dance Society Magic.